Ayo, yuk. Ini nak buat smoothies buah. Nyam. Ayo, tabuk tahun. Buang ke anak. Dengan potong hari. Ada ayam bekas. Wah, ya. Mana potong ini? Ya. Ini nak makan. Hah? Bismillah dah baca? Kata anak ya. Betul. Nak minum. Iya, nak minum. Awama, anak, Fima, Rozak Tanah, Wakina, Azabana. Amin. Buat Udoknya. Itu aja, bye-bye. Masih nonton. Ada. Jom. Ada. Buat. Siapa? Lu buat ke ni? Wah, sedap. Sedap ke ni? Macam mana nak minum? Buka ni. Bismillahirrahmanirrahim. Betul? Buat. Apa? Buat. Adik potong. Adik akan buat. Sedap. Best. Best. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Apa ni? Ni apa ni?